Okay, next is plasma membrane. So kat sini kita nampak a typical structure of a plasma membrane in terms of mereka punya komponen. Plasma membrane is composed of phospholipid. Sebelum ni kita dah belajar kan, salah satu example of lipid adalah phospholipid, iaitu lipid yang mengandungi phosphate group dan juga 2 fatty acid dan 1 glycerol. So itu adalah phospholipid. Phospholipid yang pertama, yang kedua ada protein, lepas tu ada carbohydrates, lepas tu ada cholesterol. So cholesterol tu another example of lipid. So generally ada 4 main components of plasma membrane ataupun cell membrane yang ada dekat semua sel. Tak kisahlah prokaryotic cell ke, eukaryotic cell ke, mesti ada plasma membrane. So first kita tengok fluid mosaic model untuk kita explain macam mana plasma membrane yang boleh terbentuk. So macam tadi saya kata plasma membrane ini main component dia adalah phospholipid. So ingat balik structure phospholipid iaitu mesti ada glycerol. Dekat glycerol tu akan ada 2 fatty acid yang akan melekat dekat glycerol tersebut. So ini adalah 2 fatty acid, yang pertama, yang kedua. And then akan ada phosphate group melekat dekat glycerol yang sama. So ini adalah structure of fatty acid. Apabila fatty acid pula, structure of phospholipid. Yang penting yang kita boleh nampak kat sini, oleh kerana ada phosphate group dan juga ada fatty acid, phospholipid ini akan ada 2 sifat yang berbeza dalam satu molekul yang sama yang kita panggil sebagai amphipathic. Amphipathic ni bermaksud satu molekul yang sama mempunyai both hydrophilic region, kawasan yang suka kepada air, merujuk kepada phosphate group kat sini. So phosphate group ini bersifat polar. So apabila polar, mereka adalah hydrophilic. So the phosphate group head, so the hydrophilic head diperbuat daripada phosphate group yang polar dan hydrophilic. So itu region yang pertama. And then kita ada region dia yang kita panggil sebagai hydrophobic tail, echo yang bersifat hydrophobic. So itu merujuk kepada hydrophobic region yang diperbuat daripada fatty acid. So fatty acid ini yang akan menyebabkan phospholipid punya tail echo bersifat hydrophobic. So kasi kita nampak the same molecule iaitu phospholipid, dia ada 2 sifat yang serentak, iaitu bahagian kepala yang boleh dissolve dalam air, bahagian echo yang tidak boleh dissolve dalam air sebab mereka adalah hydrophobic. So itu adalah amphipathic characteristic of phospholipid. So because of the amphipathic characteristic of the phospholipid, that's why phospholipid ini akan form phospholipid bilayer. Dia akan membuat 2 layer of phospholipid. So satu layer with another layer. So itu maksudnya phospholipid bilayer. Okey, ada 2 lapisan phospholipid yang akan bersusun sesama satu sama lain. So kenapa boleh form bilayer macam ni? Semuanya because phospholipid tersebut ada hydrophobic tail dan ada hydrophilic head. So kawasan kepala dia ni akan face outwards, akan mengarah keluar sebab dekat luar ini adalah hydrophilic region, kawasan yang hydrophilic. Jadi kepala dia suka untuk mengarah keluar sebab kat luar tu adalah kawasan yang dia suka, iaitu hydrophilic region. Tetapi mereka punya tail pula adalah bersifat hydrophobic. So hydrophobic tak suka air. So kawasan echo ni dia tak nak menghadap keluar ni. So that's why dia akan form kawasan tengah-tengah di mana mereka akan berkumpul sesama tail saja. So tail akan berkumpul sesama tail dan membentuk satu region yang kita panggil sebagai hydrophobic region. So itu signifikannya
kaitan empiphatic characteristic of phospholipid tadi kepada formation of phospholipid bilayer. So kalau soalan tanya macam mana phospholipid bilayer boleh terbentuk, is because of the hydrophilic head of the phospholipid will face towards the outside, which is the hydrophilic region, while the hydrophobic tail will face each other in the middle to form hydrophobic region. So terbentuklah phospholipid bilayer. Okay, next, apa kaitan dengan fluid mosaic model? So kat sini kita nampak dalam gambar yang sebelah kanan ini, yang kita nampak adalah setiap molekul of phospholipid ini mereka boleh bergerak secara lateral, iaitu kiri kanan, ataupun dia boleh swap, bertukar atas bawah, flip flop di dalam structure of the phospholipid bilayer. Itu yang kita panggil sebagai fluid. Okay, so the phospholipid dan juga protein, bukan phospholipid saja. So phospholipid dan juga protein yang kita jumpa dekat the bilayer can move freely, boleh bergerak secara free along the phospholipid bilayer. Mereka tidak static. Itu maksud the fluid part of the fluid mosaic model. Okay, so gambar bawah ni kita nampak ada protein kan, ada protein banyak yang terdapat di dalam phospholipid bilayer. Protein ini pun boleh bergerak kiri kanan ikut suka dia. Okay, so itu merujuk kepada fluidity of the phospholipid bilayer. Yang kedua, kenapa dia mosaic? Mosaic ni merujuk kepada pattern ataupun satu bentuk yang dikreatkan oleh protein tadi yang berada di dalam phospholipid bilayer. Okay, when the various protein are embedded dia maksudnya terbenam. Kat sini kita nampak dia terbenam kan, terbenam di dalam phospholipid bilayer, it will form a pattern. Okay, pattern tu bernama mosaic. For example, kat sini kita nampak ada banyak protein yang melekat dekat embedded inside the phospholipid bilayer. Ada protein ni, dan kita tahu tadi protein ni boleh bergerak kan, sebab tu dia adalah fluid. So apabila protein ni bergerak, mereka akan membentuk satu pattern yang unik yang kita panggil sebagai mosaic pattern. So itu je maksud the second part of the model, iaitu mosaic. So ni sahaja untuk fluid mosaic model. Next, apakah signifikannya phospholipid tadi membuat arrangement into a bilayer? So fungsi dia adalah untuk selectively untuk create satu membrane yang bersifat selectively permeable. Okay, maksudnya akan ada certain molekul sahaja ataupun ion sahaja yang boleh pass through the membrane, yang boleh bergerak across the membrane, keluar ataupun masuk. Itu maksudnya selectively permeable. Okay, so itu fungsi utama phospholipid bilayer, untuk only allow certain molecule or ions to pass through either into ataupun out of the cell, yang kita panggil sebagai selectively permeable. Kenapa dia boleh menghalang molekul-molekul untuk keluar dan masuk? Sebab mereka ada hydrophobic region. Okay? Ingat, hydrophobic region tak suka air. Apa-apa molekul ataupun ion yang bersifat hydrophilic, yang suka air, cannot pass through, cannot lalu kawasan yang hydrophobic. So any hydrophilic molecule cannot pass through the hydrophobic region of the plasma membrane. So generally macam tu, air ke, ions ke, polar molekul yang lain seperti glukos pun tak boleh simply lalu across the plasma membrane. Okay,
So macam mana untuk untuk membolehkan only certain molecule and ion to pass through? This is where the membrane protein will come into play. Okay, membrane protein yang akan memainkan peranan mereka, iaitu mereka ni akan allow specific molecule untuk pass through. For example, dia akan ada membrane protein yang akan membenarkan sodium ion untuk masuk ataupun chloride ion untuk keluar. Okay, so setiap membrane protein akan ada spesifik function dia untuk membenarkan siapa masuk, siapa keluar, asalkan molekul itu adalah bersifat hydrophilic. Okay, so there are two types of membrane protein. Sama ada peripheral protein, iaitu protein yang tidak embedded, yang tidak terbenam di dalam phospholipid. For example ni kan, so ni adalah peripheral protein sebab mereka hanya attach di luar saja. Satu lagi adalah jenis integral protein. So kalau integral, ini yang akan penetrated ataupun embedded within di dalam the phospholipid bilayer. So in total ada 6 function of the membrane protein selain daripada untuk transport tadi. Tadi saya kata satu function untuk transport kan, so itu satu saja. So ada 5 yang lain, iaitu untuk intercellular joining, untuk allow satu sel melekat with sel sebelah dia, the adjacent cell, ataupun involved in enzyme activity untuk buat chemical reaction. Satu lagi untuk signal transduction, untuk menyampaikan signal daripada luar untuk masuk ke dalam sel. Another one is for cell-cell recognition, di mana satu sel boleh kenal another cell ikut mereka punya membrane protein dia. And lastly is to attach to the cytoskeleton and the extracellular matrix. So satu sel dia boleh melekat dekat cytoskeleton, iaitu protein-protein yang berada di luar sel, yang kita panggil sebagai extracellular matrix ni, supaya sel itu akan stay at one place. Okay, so itu function of attachment ini. So kamu hanya perlu state saja the 6 function of the membrane protein. Tak perlu explain. The next component is carbohydrate, the membrane carbohydrate. So the membrane carbohydrate is merujuk kepada glucose, basically saccharide lah, okay, monomer ke dimer ke, okay. So the carbohydrate is covalently bonded either to lipid ataupun to protein. So ini karbohidrat dia, nampak tak dia segi 6, sama macam bentuk glukos sebab mereka memang diperbuat daripada glukos. So the carbohydrate boleh attach kepada membrane protein ataupun attach directly kepada phospholipid tersebut. So either one tak kisah. So kalau dia attach kepada lipid, dia akan form glycolipid. So this whole thing adalah glycoprotein sebab dia attach kepada protein. Tapi kalau attach kepada lipid, dia adalah glycolipid. Okay, so carbohydrate mesti attach kepada something on the plasma membrane. Okay, so apakah function dia? So ada yang sama macam protein tadi, iaitu untuk cell-cell recognition. So kalau back to the previous diagram, so untuk cell-cell recognition, so inilah dia carbohydrate itu. So dia sebahagian daripada protein ini, iaitu glycoprotein. So dia 2 dalam 1 lah. And then untuk distinguish neighboring cell, so ni lebih kurang sama macam cell-cell recognition tadi, supaya dia boleh bezakan satu sel dengan sel sebelah dia. And lastly untuk cell sorting, untuk penyusunan sel, iaitu ada kaitan dengan attachment to the cytoskeleton dan juga extracellular matrix, supaya sel itu tidak simply boleh bergerak ke mana-mana di dalam kita punya badan. Okay, the last component is cholesterol. Cholesterol ni, macam saya kata tadi, dia adalah salah satu example of lipid. So cholesterol kita jumpa wedges, maksudnya dia tersisip
in between the phospholipid molecule of the phospholipid bilayer. So kalau tengok dalam gambar ni, so this is the cholesterol. Mereka akan berada in between di antara phospholipid molecule. Tak kisahlah dekat layer di atas ataupun layer dekat bawah. Dan jumlah mereka adalah berbeza antara setiap sel. So ada sel dia punya konten kolesterol tinggi, ada sel konten dia adalah rendah, bergantung kepada sel tersebut lah. Yang penting semua mesti ada kolesterol within the phospholipid bilayer, iaitu dia wedges, dia tersisip in between the phospholipid molecule. So function kolesterol ni untuk apa? Untuk reduce the fluidity, untuk mengurangkan fluidity of the membrane kalau ada increase in temperature. Tadi kita tengok kan, membrane adalah fluid mosaic model kan, sebab mereka memang naturally fluid. Tetapi kita tak nak dia terlalu fluid apabila temperature sudah meningkat. Okay? Sebab kalau high temperature, dia boleh menyebabkan plasma membrane itu break. So kalau plasma membrane tu pecah because of high temperature, sel tu akan matilah, sebab sudah tak ada border yang akan surround the cytoplasm untuk maintain the integrity of the cell. So kita tak nak. Okay? So basically apa yang kita nak cuba pastikan adalah fluidity of the plasma membrane adalah basically constant. Tak kisahlah temperature di luar naik ataupun turun. So in this case, apabila kita letak kolesterol di dalam kita punya plasma membrane, kalau ada peningkatan suhu, for example high temperature ini, fluidity yang sepatutnya bertambah, kita boleh kurangkan. Kenapa boleh kurangkan? Sebab sepatutnya at high temperature, molecules akan become far apart. Dia merujuk kepada plasma phospholipid ni lah. Phospholipid ni semakin lama, semakin jarak antara satu sama lain apabila suhu meningkat. Tetapi apabila ada kolesterol yang tersisip in between dia, kolesterol ni akan menghalang, akan prevent phospholipid molecule itu daripada semakin jarak antara satu sama lain. So dia menghalang phospholipid itu menjadi semakin fluid apabila temperature meningkat. Sebab itu kita kata dia akan reduce, mengurangkan fluidity kalau keadaan adalah high temperature. Okay, so movement of the phospholipid become restricted. Okay, terhalang because of the presence of cholesterol. So the cholesterol will restrict movement of phospholipid. So that is how cholesterol can reduce fluidity of the plasma membrane at high temperature. At the same time, kolesterol pun boleh function to maintain, mengekalkan fluidity yang sedia ada, yang paling ideal sesuai at low temperature. Yang kita tahu at low temperature, molekul akan bergerak dengan lebih lambat dan mereka ada tendensi untuk semakin lama semakin rapat antara satu sama lain. Kamu imagine macam liquid water, kita sejukkan dia akan menjadi ais kan. Kenapa dia menjadi ais? Sebab molekul air itu jumlah pergerakan dia semakin berkurang sebab dia sudah kurang tenaga, iaitu kurang temperature. Okay, so technically kalau kita tak letak kolesterol, plasma membrane semakin kurang suhu, plasma membrane itu akan semakin kurang fluid dan lama-lama boleh menjadi beku. So kita tak nak membrane kita menjadi beku, nanti sel kita pun mati sebab kurang flexibility di dalam kita punya cell structure. Okay, so apa kolesterol ni buat? Sama macam dibuat kalau high temperature tadi, dia akan prevent close packing. Prevent close packing of the phospholipid molecule inside the phospholipid bilayer. So dia terbalik dengan temperature tadi. Kalau high temperature, molekul phospholipid itu suka untuk pergi jauh antara satu sama lain sebab mereka punya tenaga yang lebih tinggi. Tetapi kalau low temperature, molekul phospholipid ni suka untuk menjadi rapat-rapat yang kita panggil sebagai close packing.
dia pack semakin rapat. So semakin rapat, fluidity akan berkurang, so dia akan membentuk solid. Tetapi bila ada kolesterol, kolesterol akan prevent, dia menghalang molekul itu menjadi rapat antara satu sama lain. So bila mereka tak boleh rapat, so fluidity itu akan kekal, maintain fluidity at low temperature. Okay, so sentiasa guna specific term ini, iaitu reduce fluidity at high temperature but at the same time maintain fluidity at low temperature. So function ini awak kena mention dua-dua serentak, bukannya salah satu. Maksudnya dalam satu sentence yang sama kena cakap the function of cholesterol is to reduce fluidity at high temperature and maintain fluidity at low temperature. So itu adalah function of cholesterol yang kita jumpa di dalam plasma membrane. So that's it for 2.2.